Tidak apa. Itu Syamsul ni, Syamsul. Assalamualaikum korang. Selamat datang ke Kokoci Channel. Hari ni Cik Kian nak share sikit berkaitan tentang kasihan Yusof Haslam. Syafiq bongkar Syamsul gunakan berganda duit ayahnya. Tapi ini balasannya. Apa ceritanya ni? Jeng jeng jeng. Baru-baru ni ada satu video pendek yang dikongsikan TikTok Mstar yang viral ya. Bila mana Syafiq Yusof ada buka cerita pasal Polis Evo 3. Aaron Aziz dengan abang dia Syamsul Yusof. Nak dijadikan cerita, ada satu bahagian dekat hujung-hujung tu bila dia dedahkan yang bajet kalau buat filem, dia memang takkan dapat separuh pun dari apa yang abang dia dapat. Cakap lebih pun tak guna. Jadi jom kita tengok dulu videonya. Aaron dia memang ada sakit belakang, tapi so far alhamdulillah masa training pun koreografer tu dah tahu dia ada sakit belakang, tapi bukan sakit belakang sampai tahap dia tak boleh gerak lah. Cuma ada certain move yang dia tak boleh buat, so kita mengikut kesesuaian dia lah. Tapi dia berikan 1% lah, sebab ada baru-baru ni pun ada fight scene, dia ada dua fight scene. Satu lagi fight scene tu kaki dia dah start sakit, dia terlanggar something, dia terlanggar besi ke apa. Tapi dia tak nak, maksudnya dia cakap tak apa, kalau stop nanti rugi shooting, tapi dia continue kan juga. Maknanya he insist untuk buat dia punya stance ni lah kan, tak memerlukan double double. Setiap karakter mesti ada double dia. Semua film saya mesti ada double nya, sebab ada certain action tu kadang bahaya, kadang letupan tu dekat sangat kan. Tak mau kan nanti apa-apa jadi. Tapi contohnya bila fight scene yang nampak muka tu kenalah dia yang buat. Tapi waktu tu dia sakit kaki, tapi dia masih teruskan lah. Saya tanya dia okey, dia cakap tak apa, okey. Dia mengikut kesesuaian dia, tapi dia tak adalah sakit sangat. Dia kecuali macam ada certain contoh, kalau sepak sampai terbaring ke kan, with back tu dia tak boleh lah kan. So itu kita guna double lah. Dia puas hati lah dengan action dia, hasil dia setakat ni. So far saya puas hati. Tapi macam saya cakap lah, cerita ni, action ni hanya untuk membantu penceritaan dia. Dia more to cerita. Tapi kita cakap tentang aksi kan, filem ni sebelum ni Polis Evo 3 mendapat pujian dari segi aksinya. Mungkin orang menjangkakan lebih untuk filem ni. Adakah kita boleh menjangkakan yang aksi untuk filem lebih lepas dari yang sebelumnya ke macam ni? Itu saya kena tengok editing dulu lah. Sebab saya pun tak plan macam action kali ni kena jadi lagi better. Tak ada lah, sebab saya suka cerita Syarif ni pasal dia punya jalan cerita. Bajet sebenarnya saya tak sebab kadang-kadang lain info, sebab dekat Malaysia ni ada orang gunakan terms bajet yang bajet just production saja. Ada yang bajet termasuk promotion dan apa kan. So dulu pun saya pernah macam tersilap. So sekarang saya tanya producer. Tapi bajet yang mencukupi lah. 11 juta? Tak apa. Itu Syamsul ni, Syamsul. Saya tak dapat. Saya tak dapat. Separuh pun tak dapat. Macam biasa, video tu mula dengan dia cakap pasal Aaron, pasal faktor kesihatan dia yang sekarang ni susah nak buat filem aksi. Kemudian sampai satu part tu ada wartawan tanya pasal bajet filem, tapi Syafiq tak nak jawab sebab dia pun tak tahu dan dia suruh tanya dengan produser. Lepas tu ada wartawan yang tanya, sampai ke bajet dalam belas-belas juta? Dan Syafiq jawab tak sampai. Cik Kiha ingat bajet dorang sama je. Rupanya Syafiq tak dapat pun separuh daripada abang dia. Adakah ni maksudnya Yusof Haslam pilih kasih? Atau Yusof Haslam lebih percaya dengan kebolehan Syamsul? Tak tahulah nak jawab macam mana. Tunggu je lah kalau Yusof Haslam sendiri ada buka mulut nanti. Okeylah korang, tu je perkongsian Cik Kiha kali ni. Kita jumpa dalam next video ya guys. Macam biasa korang, jangan lupa like, share dan subscribe. Bye! Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.